Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya di Taman Botani Shah Alam. Pagi yang indah, cuaca yang indah, pemandangan yang indah. Nak cerita apa agaknya? Saya sambung cerita Wahabi nak tak? Sebab sekarang ni banyak orang minat tentang Wahabi. Terima kasih kepada ustaz-ustaz yang banyak mempromosi tentang Wahabi. Mereka menceritakan perkara-perkara buruk, perkara-perkara fitnah, perkara-perkara dahsyat tentang Wahabi. Tapi perasan tak bila mereka cerita je. Ada tak yang baca kitab? Ada tak baca, okey tuan-tuan, saya pegang kitab Muhammad bin Abdul Wahab ni. Perhatikan dalam ini, dia sendiri tulis sekian. Ada tak? Kalau ada, tolong kongsi dengan saya. Sama-sama kita belajar tentang Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Baik, video kali ni saya nak cerita tentang beberapa definisi. Sebab kadang-kala berlaku kekeliruan. Siapakah salaf? Siapakah salafi? Dia siapakah Wahabi? Kan ada 3 istilah ni yang saling disebut-sebut, maka saya nak kongsi bersama. Baik, pertama sekali salaf. Salaf ini merujuk kepada 3 kurun pertama umat Islam. 300 tahun yang pertama berdasarkan sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat Imam Bukhari dan Muslim yang bermaksud sebaik-baik umatku adalah pada kurunku. Kemudian mereka yang mengikutinya, kemudian mereka yang mengikutinya. Maka 3 generasi atau senang kira 300 tahun yang pertama. Itulah yang disebut sebagai generasi salaf. Salafi siapa pula? Salafi adalah orang-orang terkemudian macam saya yang hidup sekarang ini tetapi ingin mengikuti generasi salaf. Ikut dari aspek apa? Bukan ikut naik unta, bukan ikut berpakaian, bukan ikut tak pakai handphone, tetapi ikut dari sudut cara mereka beragama, mengikuti akidah mereka, mengikuti fiqh mereka, mengikuti akhlak mereka. Itulah salafi. Kalau macam tu, mungkin ada yang bertanya, kalau macam tu, para imam mazhab pun generasi salaf juga. Macam sebagai contoh, Imam Abu Hanifah wafat 150 Hijrah, 150 Hijrah. Imam Malik wafat tahun 179 Hijrah. Imam Asy-Syafi'i, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i wafat tahun 204 Hijrah. Dan juga Imam Ahmad wafat tahun 240 Hijrah. Jadi, kalau mengikuti imam mazhab, kita di Malaysia ikut mazhab Syafi'i, kira salafi lah tu. So, apa yang Wahabi bising-bising ni? Okey tuan-tuan dan puan-puan. Ya, betul. Kalau kita ikut Imam Syafi'i, kita ikut generasi salaf, betul. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, ada tak mana-mana kuliah maghrib, kuliah subuh yang... Sekejap ya, bising pula. Okey, ada kenderaan pula. Okey, soalan saya, kita di Malaysia ni pernah tak tuan-tuan dan puan-puan jumpa mana-mana majlis ilmu, kuliah maghrib, kuliah subuh, kuliah zuhur, di mana ustaznya, penceramahnya menggunakan kitab dan ia adalah kitab Imam Syafi'i, kitab Al-Um. Ada tak? Kalau ada, saya nak hadir sama. Kalau ada rakaman YouTube, saya nak tonton sama. Ada tak? Honest question ni. Sebab saya tak jumpa. Okeylah, tak nak baca kitab Al-Um. Okey, kitab Majmu' Syarah Muhazzab oleh Imam Nawawi ada tak? Sebab kita ni mazhab Syafi'i, kita kata kita nak ikut Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu daripada generasi salaf, ya betul. Wafat 204 Hijrah. Jadi ada tak? Okey, tak apa, itu dari sudut fiqh. Kemudian dari sudut akidah. Kita di Malaysia ni, kita dakwa, bukan kita, bukan saya. Mereka, sebab mereka dakwa berakidah Imam Abu Hasan Asy'ari yang wafat tahun 324 Hijrah. Fiqh mazhab Syafi'i. Tasawuf Imam Ghazali. Okey. Kenapa tak belajar akidah Imam Syafi'i? Imam Syafi'i tu tak ada akidah ke? Oi, serius tu bro. Kan? Serious question. Imam Syafi'i tak ada akidah ke? Kenapa tak belajar akidah Imam Syafi'i? Kemudiannya Imam Syafi'i ni orang yang tak berakhlak ke? Dia tak ada ke benda yang tasawuf, berkaitan dengan tasawuf? Okay, honest question. Kalau ada jawapannya, tolong bagi tahu ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mulut saja sebut. Mulut saja sebut. Tapi hakikatnya di Malaysia ni, sejauh mana kita ni benar-benar belajar fiqh mazhab Syafi'i. Sejauh mana kita benar-benar bermazhab Syafi'i. Dan kemudiannya,
Kenapa hanya dari sudut fiqh? Apakah Imam Syafi'i tidak memiliki akidah? Apakah Imam Syafi'i tidak memiliki akhlak? Ya. Jadi ini sesuatu yang perlu kita fikirkan di atas dakwaan mereka yang berkata kami di Malaysia berakidah Imam Abu Hasan Asy'ari, berfiqh mazhab Syafi'i dan bertasawuf dengan tasawuf Imam Ghazali, ya, sesuatu yang difikirkan. Cuma Salafi siapa sekali lagi? Salafi orang-orang terkemudian yang mahu mengikuti manhaj salaf dalam beragama. Kami tidak membataskan diri kami dari sudut fiqh, dari sudut mazhab-mazhab fiqh. Kami tidak membataskan diri dalam satu mazhab saja. Kami luas, kami mengkaji mazhab-mazhab lain, mazhab Hanafi, mazhab Hambali, mazhab Maliki, dan kami mengikuti apa yang dalilnya, hujahnya kuat dan dari sudut wakilnya pun sesuai dengan apa yang berlaku sekarang ini. Jadi kami tidak membataskannya kepada mazhab Syafi'i. Saya ulangi, ya, tidak membataskannya kepada mazhab Syafi'i, tetapi kami mengikuti mana-mana mazhab yang dalilnya, hujahnya lebih kuat. Okey, dalil dan hujahnya lebih kuat. Ini saya ada jelaskan dalam satu video yang berasingan juga, ya. Cuma dalam perkara akidah kami tidak tukar-tukar sebab para imam mazhab yang empat semuanya memiliki akidah yang sama. Semuanya memiliki akidah yang sama, yang ini akidah Ahli Sunnah wal Jamaah yang original, yang asal, yang tulen. Dia tak ada tambah-tambah lepas tu. Okey, akidah Ahli Sunnah wal Jamaah yang original, yang asal, yang tulen, ya. Apakah akidah tu nanti saya sebut. Okey, jadi sekarang dah faham, ya, apakah salaf, apakah salafi. Kemudian Wahabi ni apa pula? Ada yang berkata Wahabi ni sekarang dia sedar nama dia kotor, dia sedar nama dia buruk, maka dia tukar nama kepada Salafi. Nanti dulu. Pada awalnya yang Salafi ni tak pernah menamakan dirinya sebagai Wahabi. Bahkan mereka yang hidup pada zaman Muhammad bin Abdul Wahab pun, yang mengikuti, yang menyokong gerakan Muhammad bin Abdul Wahab pun, mereka tidak menamakan diri mereka Wahabi. Mereka menamakan diri mereka sebagai Al-Muwahhidun, orang-orang yang mentauhidkan Allah. Kalau kita kaji gerakan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, mereka menamakan gerakan mereka Al-Muwahhidun. Orang-orang yang menentang gerakan mereka, mereka itulah yang menyebut nama Wahabi dan menyandarkan Wahabi itu kepada gerakan Muhammad bin Abdul Wahab. Pada zaman sekarang ini, gelaran Wahabi itu digunakan kepada siapa saja. Siapa saja yang mahu berinteraksi dengan agama berdasarkan dalil, berdasarkan hujah secara ilmiah. Tak kisah kalau orang tu dia baca ke tidak buku Muhammad Abdul Wahab. Dia tahu ke tidak Muhammad Abdul Wahab lahir di mana, meninggal di mana, wafat tahun berapa. Asalkan kita nak baca kitab Al-Um je, akan dituduh sebagai Wahabi. Tanya dalilnya, akan dituduh sebagai Wahabi. Bincang perkara sunnah bid'ah saja, akan dituduh sebagai Wahabi. Jadi Wahabi sekarang ini tiada kaitannya dengan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Jadi sekali lagi saya tekankan, orang Salafi tidak pernah menamakan diri mereka Wahabi. Orang-orang yang tak suka kepada Salafi, tak suka kepada dakwah Salafi, mereka yang menggelar sebagai Wahabi. Bezakan di situ, ya. Jadi Wahabi ni bukan tukar nama. Wahabi tak pernah menamakan diri mereka, Salafi tak pernah menamakan diri mereka sebagai Wahabi. Sebaliknya orang-orang yang memusuhi dakwah Salafi, mereka itulah yang menggelar sebagai nama Wahabi. Kenapa nak gelar sebagai nama Wahabi? Ia adalah satu nama yang macam seolah-olah memiliki konotasi yang negatif. Kenapa? Untuk menakut-nakutkan orang awam. Sebab kadang-kadang ustaz-ustaz ni, bila Salafi berhujah, dalil hujah, dalil hujah, dalil hujah, mereka tak tahu nak balas macam mana. Tak tahu nak jawab macam mana. Akhirnya apa? Tengok tu Wahabi lah tu. Tengok tu Wahabi lah tu. Mereka yang guna nama tu. Dan dengan nama Wahabi je, dengan gelaran Wahabi saja, dengan tuduhan Wahabi saja, orang tu, seseorang itu mungkin berhujah dungdang 10 minit, 15 minit, setengah jam, tulis buku apa, dia tutup semua tu dengan tu Wahabi lah tu, jangan pakai, tu Wahabi lah tu. Okay, jadi ada bezanya di situ, ya tuan-tuan dan puan-puan. Jadi sekali lagi saya ulangi, Salafi tidak pernah menamakan diri mereka Wahabi. Sebaliknya orang-orang yang memusuhi dakwah Salafi,
Mereka lah yang memanggil Salafi itu sebagai Wahabi, sebagai satu nama yang buruk, sebagai satu nama yang memiliki pengertian yang buruk ya, untuk memburukkan orang itu dan menakut-nakutkan orang awam daripada gerakan tersebut, daripada dakwah Salafi itu. Jadi ini satu perkara yang hendaklah diperhatikan. Baik, apa lagi kita nak bincang? Okey, tentang salaf sudah, Salafi sudah, Wahabi sudah. Okey. Bila dikatakan Salafi ni mengikuti akidah salaf, akan ada yang berkata, bohong, tipu. Sebab mereka mendakwa salaf itu, salaf ialah mereka yang terhadap sifat-sifat Allah beriman kepadanya, kemudian tafwid makna. Tafwid itu maknanya serahkan kepada Allah makna sifat-sifat tersebut. Ini bukan Salafi tau. Ini mereka yang memusuhi dakwah Salafi. Mereka yang memanggil dakwah Salafi sebagai Wahabi. Mereka ini mendakwa generasi Salafus Soleh, akidah mereka terhadap sifat-sifat Allah ialah mereka beriman pada sifat-sifat tu dan maknanya diserahkan kepada Allah. Macam generasi salah ni macam bela-bela, macam bodoh-bodoh, tak tahu semua kan. Banyak ayat-ayat Quran, punya banyak hadis-hadis yang membicarakan tentang sifat Allah. Semuanya tak tahu, semuanya serah kepada Allah. Okey? Dan mereka dakwa, Salafi sekarang ni berbeza dengan Salaf. Salafi sekarang ni mereka dakwa beriman pada sifat-sifat Allah, mensabitkannya, kemudian memahami maknanya. Okey? Dan apabila memahami maknanya itulah mereka berkata Salafi sekarang ini adalah mujassimah, adalah mereka yang menjisimkan Allah, adalah musyabbihah, mereka yang menyerupakan Allah dengan makhluk. Sebab apabila difaham maknanya, sifat-sifat Allah tu seperti makna yang juga sama dengan makhluk-makhluknya. Okay? Jadi mereka menuduh Salafi sekarang ini sebenarnya tidak ikut akidah salaf. Sebaliknya Salafi sekarang ni adalah mujassimah dan juga musyabbihah. Mujassimah menjisimkan Allah, musyabbihah menyerupakan Allah. Kerana apa? Kerana Salafi sekarang ini memahami sifat-sifat Allah tersebut dengan maknanya sekali. Okay? Kemudian Salafi sekarang ni pun menyebut tangan, menyebut kaki dan itu ialah anggota. Maka mereka juga menuduh bahawa Salafi sekarang ini mendakwa Allah ini beranggota. Okay? Padahal manhaj Salafus Soleh yang sebenar-benarnya ialah mereka beriman kepada sifat-sifat Allah, mereka mensabitkannya, memahami maknanya, yang tafwid, yang diserahkan kepada Allah ialah kaifiatnya, ciri-cirinya, details bagaimana itu yang diserahkan kepada Allah dan kaifiat tersebut tidak sama dengan mana-mana makhluk. Okey, jadi beza. Orang yang memusuhi, saya ulangi kalau ada yang confused ke. Orang yang memusuhi dakwah Salafi berkata generasi salaf hanya beriman kepada sifat-sifat Allah sementara maknanya diserahkan kepada Allah. Dono. Diserahkan kepada Allah. Salafi mendakwa bahawa generasi salaf beriman kepada nama-nama Allah, mensabitkannya sebagai beriman kepada sifat-sifat Allah, mensabitkannya sebagai sifat-sifat Allah, memahami maknanya, cuma kaifiat yang diserahkan kepada Allah. Cuma kaifiat yang tafwid kepada Allah SWT. Dan Salafi sekarang ini juga mendakwa bahawa Allah SWT ada tangan, ada kaki, ada wajah sebagaimana yang Allah sifatkan dirinya di dalam Al-Quran, dan itu semua bukan anggota. Sebab Allah tidak pernah berkata yang itu semua adalah anggota. Boleh bezakan ke? Boleh bezakan? Boleh ya, insya-Allah. Baik. Untuk membuktikan perkara ini, saya nak jemput tuan-tuan dan puan-puan menonton dua video. Ya. Saya ada bagi di bahagian pautan, di bahagian description pautannya tu. Mana nak cari description? Sekali lagi, exit video ini, tap pada tajuk, akan keluar description. Di situ saya akan bagi pautan kepada dua video yang saya mahu tuan-tuan dan puan-puan sendiri kaji. Saya tak mau bagi jawapannya, nanti ada bias ke, ada preconceived ideas ke apa je. Baik. Video pertama oleh sebuah kuliah oleh Ustaz Engku Ahmad Fazil yang tajuknya Bahaya Fahaman Wahabi Terhadap Akidah Umat Islam. Okey,
Tajuk video tu bahaya fahaman Wahabi terhadap akidah umat Islam. Okay. Pay attention. Video ini, kuliah ini, tajuk telah diketahui daripada awal oleh Ustaz Engku dan beliau memiliki masa untuk membuat penyelidikan, kajian sebelum menyampaikannya. So ini bukan sesi soal jawab yang jawab tu mungkin tersalah. Tak, ini adalah, it is a plan yang dirancang, satu kuliah yang dirancang yang telah diberi tajuk awal-awal. Jadi Ustaz Engku ada masa untuk mengkaji tentangnya. Okey? Baik. Boleh rujuk video tersebut secara keseluruhan, tapi kalau yang tak cukup masa boleh scroll laju ke depan ke minit 1. Okey, 1 jam 4 minit dan 20 saat. 1 jam 4 minit 20 saat, di mana di sana Ustaz Engku menerangkan akidah salaf yang sebenar tentang sifat-sifat Allah dan beza akidah Wahabi. Di mana dalam video tu dia kata bohong apabila Salafi berkata mereka mengikuti Salaf. Okey? Ini video pertama. Alright? Lepas video tu, tonton pula video kedua. Video kedua oleh Maulana Fakhrul Razi. Maulana Fakhrul Razi, beliau telah membuat video khas di mana dalam video tersebut beliau membicarakan sifat-sifat Allah sebagaimana yang difahami, yang diakidahi, yang dipegang oleh generasi salaf. Dan yang istimewanya, beliau membawa kitab-kitab. Beliau membawa rujukan-rujukan sebelum zaman Syekh Muhammad bin Abdul Wahab dan sebelum zaman Syekhul Islam Ibn Taymiyah. Sebelum tahun 728 Hijrah. Jadi beliau membawa rujukan-rujukan sebelum itu. Dan ini Maulana Fakhrul Razi bukan sembang kosong tau. Bukan sembang kari, bukan sembang kedai kopi, tak. Beliau betul-betul bawa kitab, buka, angkat kamera, tunjuk. Tuan-tuan puan-puan dengar sendiri. Apakah sebenarnya akidah salaf? Apakah mereka itu tafwid makna ataupun tafwid kaifiat? Sekali ulangi. Dengar apa yang Maulana Fakhrul Razi baca dalam kitab-kitab tersebut dan anda bezakan. Adakah generasi salaf tafwid makna ataupun tafwid kaifiat sifat-sifat Allah? Kemudian perhatikan juga, apakah generasi salaf mereka menyebut Allah ada tangan, ada kaki, ada muka ataupun tak sebut? Apakah kalau sebut itu adalah anggota ataupun tidak? Dan kali ini kita menggunakan rujukan baca kitab. Bukan sembang kosongnya, baca kitab dan kemudian tuan-tuan boleh decide sendiri siapakah yang sebenarnya berbohong. Siapakah yang sebenarnya, macam saya kata pada mula tadi kan, cakap je tentang Wahabi tapi tak baca pun kitab Wahabi. Kan? Jadi tuan-tuan dan puan-puan decide sendiri. Saya tak mahu, saya bagi video dan video ni saya bagi link. Saya tak nak potong dan masukkan dalam video ni sebab kita hormati copyright dan saya nak tuan-tuan dan puan-puan menonton video secara keseluruhan so that you get the whole picture. Supaya dapat menilai secara adil ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan bezakan sendiri, kaji sendiri dua video itu dan bezakan tentangnya. Baik tuan-tuan dan puan-puan. Sebelum saya mengakhiri cerita tentang Wahabi ni, tak apa, insya-Allah nanti banyak lagi video tentang Wahabi. Kita ni kita sokong orang-orang yang duk membesar-besarkan Wahabi ni, kita pun cerita tentang Wahabi juga. Okey. Baik. Satu perkara yang Salafi sekarang ni antara gelaran lain kepada mereka, mereka juga disebut sebagai orang sunnah. Sebab memberi prioriti kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya nak menjemput, nak mengajak para penonton daripada kalangan orang sunnah. Kalau bukan sunnah ke bukan apa pun tak apa, daripada kalangan muslimin dan muslimat supaya kita berakhlak baik ketika menonton dan ketika memberi komen. Okey, jangan guna bahasa yang kasar, jangan mengguna lebih-lebihan sebab the truth is with us. We are on the upper hand. Do not put ourselves low as those who have a very bad akhlak. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis riwayat Imam Ahmad dinilai sahih oleh Syekh Syuaib Al-Arnaud. Baginda bersabda yang bermaksudnya sesungguhnya aku diutus tidak lain untuk menyempurnakan akhlak yang soleh. Jadi orang sunnah yang ikut sunnah, yang salafi nak ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan ikut bab-bab lainnya tapi bab akhlak tak ikut. Kita ikut bab akhlak juga dan ayuh kita mempamerkan akhlak yang mulia di mana-mana juga, termasuklah apabila memberi komen di ruangan komen YouTube saya ni. Okay, sebab akhlak komen yang buruk, yang bahasa buruk tu mana saya nampak saya delete. Tapi kadang-kadang saya pun tak terkejar. Kadang-kadang saya pergi flight mana
dah keluar komen-komen tu kan. Jadi ayuh kita berakhlak dengan akhlak yang mulia sebab itu termasuk sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan dan puan jangan lupa tonton 2 video tersebut dan tuan-tuan sendiri bandingkan. Siapa yang sebenarnya sedang bicara dengan benar tentang akidah salaf? Siapakah yang bohong sebenarnya? Siapakah yang bercakap dalam satu majlis yang dia sebenarnya ada ruang, telah dibeli ruang untuk membuat persiapan. Tetapi, tak boleh sebut. Okey, tuan-tuan kaji sendiri ya. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.